Assalamualaikum, anda bersama dengan saya Hana Ismail dan anda sudah menyaksikan Ramadan Enterprise yang telah pun masuk musim ketiga tahun ini. Alhamdulillah. Dan bagi episod kali ini, kami akan bersiaran selama 30 minit dan kami akan paparkan satu segmen khas yang terakhir, iaitu segmen berbuka di mana. Dan bagi episod hari ini, kami akan paparkan mengenai koleksi raya keluaran Aveline Shawkey Pelikat Pants bagi 2015. Jom kita saksikan. Hai, pelikat pants, pelikat pants, pelikat pants, pelikat pants, pelikat pants, pelikat pants. Ada jalo-jalo, ada kotak-kotak. Kita santai, lepak borak-borak. Okey, dan bagi bercerita sikit mengenai pelikat pants by Aveline Shawkey ini, saya bersama dengan rakan niaganya iaitu Abang Ismi. Terima kasih banyak-banyak Abang Ismi. Sama-sama. Okey, mungkin nak cerita sikit, apakah sebenarnya ilham dan inspirasi di sebalik idea pelikat pants ini? Okey, sebenarnya Tuan Haji Aveline Shawkey, dia sangat nak pakai-pakai kain pelikat ni di luar. Tapi keadaan kain pelikat yang kadang-kadang terlondih apa semua, dia mendapat inspirasi lah bila bersama dengan orang rumah dia, Puan Christina. Dan daripada sehelai kain pelikat, itu pun secara kebetulan dia jumpa dekat stesen minyak Petronas. Ada jual. Jadi itu dah beri satu macam hint kepada dia, macam something must be happen. Ada jual pelikat di stesen minyak Petronas. Jadi apabila pulang ke rumah, dia bercerita dengan isteri dia, kain pelikat ni sayang, hanya boleh dipakai di rumah. Jadi dari situ timbul idea Tuan Haji design kain pelikat ni, dan isteri beliau jahit kain pelikat ni mengikut design yang telah dihasilkan oleh Tuan Haji Aveline lah. Tapi macam mana pula Abang Ismi boleh turut sama terlibat dalam perniagaan ini dan menjadi rakan niaga kepada pelikat pants? Okey, saya dengan Tuan Haji Aveline sudah kenal agak lama juga, dan sebelum ni kami ada berkolaborasi dengan bisnes sebelum ni, ada kek coklat apa semua tu. Jadi apabila keluar kain pelikat ini, timbul satu orang kata usaha sama lah. Jadi Abang Aveline menawarkan kepada tim kek coklat Malaysia Boboy apa semua. Jadi kami pun bekerjasama kat situ lah, bermula daripada situ dan sehingga ke hari ini alhamdulillah. Okey, bila Aveline mula perkenalkan kepada pelikat pants kepada Abang Ismi, apakah reaksi pertama Abang Ismi ketika tu? Okey, sebenarnya Abang Aveline dia memperkenalkan kain pelikat ni kepada umum ketika Super Spontan 2013. Okey, di situ di night stage dan saya ada juga di dalam studio ketika itu, semua orang say wow. Dan Tuan Haji Aveline sendiri pun dia tak terfikir untuk jual kain pelikat pants ni waktu tu, tapi permintaan tiba-tiba ramai orang minta. Jadi kat situlah dia buat sikit dulu 50 line untuk kawan-kawan. Jadi bila permintaan semakin banyak, dari situlah bermulanya ilham untuk mengembangkan pelikat pants ini kepada satu perniagaan dan memberi peluang kepada orang ramai lah untuk bersama-sama kami lah untuk jual kain pelikat pants ini. Okay. Bagaimana Abang Ismi melihat dia dengan adanya Abang Aveline Shawkey, Tuan Haji Aveline Shawkey kan, sebagai kata orang selebriti, lepas tu adakan idea buat pelikat pants macam saya dengan Abang pakai sekarang ni kan. Bagaimana dia boleh membantu kata orang sebenarnya, kata orang boostkan lagi perniagaan pelikat pants ini dari segi marketingnya? Kita sedia maklum Tuan Haji Aveline sendiri ni dia mempunyai satu nama baik, dan dengan bersama dengan arwah Harun Salim Baci dan Boboynya apa semua-semua, jadi dari situ nama mereka sudah dikenali dan peminat-peminat mereka terdiri daripada golongan-golongan yang sudah kita boleh katakan berpendapatan. Jadi segmen customer kami telah diketahui dan kami boleh pasarkan dengan lebih baiklah. Dan kami juga mengajak rakan-rakan niaga, siapa sahaja yang untuk bersama kami mengambil peluang ini untuk berniaga pelikat pants, bukan sekadar pelikat pants tapi ada barang-barang lain macam jaket Boboy, baju Bob apa semua-semua tu. Dekat situ mereka boleh lihat dengan nama baik yang ada pada Aveline Shawkey sendiri dan juga Boboy. Jadi peluang itu lebih besar. Dan sekarang kami bekerjasama pula dengan Tuan Johan Raja Lawak, dan alhamdulillah tahun ini baju Melayu ini khas daripada Aveline Shawkey untuk Johan.
Okey, menarik cakap pasal Johan tu sebab saya sangat meminati Johan Raja Lawak. Okey, tapi saya nak tanya sedikit. Saya agak curious lah. Saya agak tertanya-tanya sebenarnya kan. Bila kita cakap pasal pelikat pants ni kan, mula orang tahu pasal pelikat, orang tahu pasal kain batik. Memang benda ni orang pakai, orang Melayu-Melayu lah kain pakai di rumah saja. Tapi dengar datangnya idea jadikan kain batik, kain sarung ni sebagai apa ni satu benda yang boleh kita pakai kat luar. Jadi saya lihat segmen pasal tu lebih luas. Pendapat Abang Izzy pula macam mana? Ya, yeah, pasaran dia memang sangat luas. Semua orang boleh pakai, macam puan sendiri yang pakai. This is kain pelikat. Okay, jadi semua orang boleh pakai. Dia sopan dan dia tidak orang kata ketat ke apa-apa semua. Jadi selesa. Keselesaan tu yang menjadi orang mahu pakai. Jadi kat situ kita boleh tengok dan dia unisex lah. Lelaki, perempuan boleh pakai dan berbagai-bagai bangsa pun boleh pakai. Sebelum-sebelum ni pengalaman kami sendiri di event pelancong-pelancong, mereka membeli pelikat pants ini sebab mereka tengok tarikan dia yang sangat mudah. Sebelum ni mereka pakai apa, pario-pario apa semua-semua tu. Jadi bila mereka jumpa benda ni, mereka beli dan mereka sangat puas hati. Okey, bila saya tengok pelikat pants ni, teringat pasal Capoeira pants. Capoeira tu kan pakai lebih kurang macam ni. Tapi kita ada unsur yang unik, iaitu kita ada letakkan unsur budaya masyarakat Malaysia tu pakai sarung. Jadi saya rasa ada potensi pelikat pants dijenamakan ada peringkat antara bangsa. Pendapat Abang Isi pula macam mana? Ya, betul. Kami pun kalau mengikut perjalanan kami, dari tahun lepas kami telah pergi ke Liverpool. Berpelikat pants menonton perlawanan Liga Perdana Inggeris antara Liverpool dan Arsenal. Jadi waktu tu kami semua yang di sana memakai pelikat pants. Orang di sana pun tertarik. Even menurut Tuan Haji Afrin sendiri, Fat Football Club Liverpool tu sendiri telah berhubung dengan Tuan Haji Afrin, berminat untuk menjenamakan pelikat pants tu atas kelab tersebut lah. Okey, sangat menarik. Tapi dia cakap pasal masakan di peringkat antarabangsa ni, kita ada isu hak pencipta, isu IP. Jadi apa yang sebagai seorang peniaga kan, kita nak melangkah setapak lagi jadi lebih global dengan perniagaan ini. Apa yang Abang lakukan untuk katakan memelihara hak cipta pelikat pants ni? Okey, kami di Vision World sendiri dan Kedai Bob telah mempatenkan idea ini, pelikat pants ini. Jadi hak cipta telah diluluskan dan insyaAllah kami rasa selamatlah. Jadi sebarang peniruan ke apa semua-semua tu kita tak nak elak. Even jenama-jenama besar pun ada berlaku peniruan. Jadi di sini kami dah design, dah patentkan pakaian kami. Jadi insyaAllah dia lebih memudahkan kami untuk bergerak lebih jauh. Okey, Abang Ismi, kita pernah cerita tentang aspek bisnes, aspek pasaran untuk pelikat pants by Afrin Shawki ini. Tapi ni dah bulan Ramadan dan kita pun nak tahu apakah koleksi raya yang bakal dikeluarkan oleh pelikat pants. Untuk itu, kita akan berlihat seketika selepas kita akan cerita apakah dia koleksi-koleksi raya yang akan dipaparkan oleh pelikat pants lepas ini di Ramadan Enterprise. Untuk itu, jangan ke mana-mana.